Datuk, ada tiga soalan. Soalan pertama berkenaan dengan 8 Dr. Pakar dari China. Adakah mereka dikuarantin seperti biasa? Kerana kita dapat video mereka bergambar di dalam kawasan airport dan keluar di entrance utama airport. Soalan kedua adalah ramai yang tidak berpuas hati berikutan kehadiran 8 Doktor perubatan dari China ini kerana sebelum ini China dikatakan menyembunyikan data dan tidak melaporkan situasi sebenar di China. Dan mungkin soalan yang ketiga adalah berkenaan dengan salah guna alasan mematuhi penjagaan sosial kerana berdasarkan kenyataan awal yang dikeluarkan oleh pihak polis daerah, saya petik satu kenyataan, bagaimanapun berdasarkan gambar majlis makan yang dulu, kesemua hadirin termasuk timbalan Menteri Perkenaan didapati duduk dalam keadaan berjarak antara satu sama lain. So kita takut ramai rakyat kita akan menyalahgunakan penjagaan sosial ini untuk menganjurkan jamuan dan sebagainya. Okay, saya jawab soalan tadi itu berkaitan dengan pasukan yang datang dari negara China, ada 8 orang pakar-pakar dalam itu. Jadi apa yang kita lihat ialah kita dapat berbincang ataupun dari segi rawatan dan juga penyelidikan, dan bukan saja benda apa ni, kita perkara yang positif, walaupun mungkin ada perkara-perkara mereka laksanakan tak berjaya. Jadi kita juga nak belajar perkara-perkara mereka yang tak berjaya supaya kita tak mengulangi perkara yang telah mereka laksanakan tetapi tak ada impak contohnya. Jadi dalam perbincangan ini banyak isu yang kita boleh bangkitkan dari segi isu perawatan pesakit contohnya di ward dan juga di ICU, dan juga isu penyidikan dan pengesanan penggunaan teknik-teknik ataupun kaedah-kaedah yang tertentu sama ada antigen, antibody dan sebagainya. Itu kita boleh bincang. Mereka bukan datang untuk membantu kita merawat tetapi membantu kita untuk sebab virus ini adalah virus yang baru. Jadi masing-masing ada pengalaman. Tak ada pengalaman tetapi apa yang mereka ada ialah pengalaman mereka sama ada berjaya ataupun tidak. Kedua-dua tu penting untuk kita. Kalau berjaya mungkin kita akan teruskan usaha untuk menggunakan kaedah mereka. Tetapi kalau tak berjaya, kita belajar daripada cara mereka laksanakan. Tak berjaya, kita jangan ulangi ataupun kaedah-kaedah yang tak berjaya. Jadi saya rasa cara kita berdiskusi ataupun berbincang dengan mereka tu penting dan dapat menambahkan pengetahuan kita mengenai virus yang baru. Inilah virus yang baru, ramai di antara kita tak pasti lagi cara virus ini merebak, cara virus ini menyebabkan kelemahan tubuh contohnya dan isu-isu yang banyak diperkatakan. Jadi mungkin dengan perbincangan yang lebih lanjut dengan mereka yang ada pengalaman. Pastinya mereka ada pengalaman sebab kita lihat tempoh 2 bulan mereka telah berhadapan dengan virus ni di negara China, di Hubei, dan pengalaman tu penting. Sama ada pengalaman yang positif ataupun negatif, penting kepada kita supaya kita boleh belajar daripada pengalaman mereka. Dan isu yang kedua tu telah dibincangkan di peringkat Majlis Keselamatan Negara dan polis telah pun keluarkan kenyataan. Tak perlulah saya nak tambah lagi kenyataan daripada polis.